欢迎回来。我国将从4月1号开始重开边境，并同步过渡到地方性流行病阶段。卫生部统计，一切进展顺利，不会为公共医疗体系带来巨大的压力。国境开放之后，政府也会密切监督新冠疫情的走势，严防新的变种毒株来袭。Kalau kita tengok kepada negara-negara Eropah, dia punya kadar jangkitan mula turun tapi dah mula naik balik. Di UK pun mula naik balik. So saya nak tengok lepas 1 bulan April ni apabila kita ada lebih banyak lagi kelonggaran, solat tarawih, hari raya dan sebagainya, sama ada melonjak naik ke tidak. Kes tak apa, tapi melonjak naik ke tidak masukkan hospital, ICU. So saya nak tengok dalam beberapa bulan lagi sama ada keadaan itu stabil ke tidak.另外，针对公积金提款课题，凯里出席巫统大会后，在记者会上表示，对内阁而言，这是一个艰难的抉择。除了要面对巫统内部的压力，还必须考虑这项政策对雇员公积金局以及整体退休金系统的影响。无论如何，政府的最终决定足以证明首相拿督斯里伊斯迈沙比里体恤民情，也重视政党的声音。凯里也透露，内阁已经决定最低薪金制的调整幅度，人力资源部会在近期对外公布。